Assalamualaikum guys dan salam satu Malaysia berucapkan kepada semua follow City Motorsport dekat luar sana. Okay guys, welcome to our YouTube channel City Motorsport Bandar Sunway. So korang nampak sekarang kat tepi wall sekarang kita ada Ford Mustang 2.3 EcoBoost yang kita dah buat full conversion to GT 520 ringgit. So tengok video sampai habis, bukan cerita apa kita dah convert pada kereta customer ni. Okay guys, dekat tepi kedai City Motorsport sekarang ni. So korang tengok Mustang warna maroon warna maroon. So jom buat pusing sikit, kita tengok keseluruhan kereta. Kita tengok keseluruhan kereta, cun ke tak cun, anda nilai sendirilah. So anda boleh tengok, anda boleh tengok kereta memang garang habis guys, memang garang. Dari jauh kita pandang pun kita nampak garang, lagi belum masuk stripe lagi ni. Kalau dah masuk stripe lagi garang. So guys, apa yang kita dah buat conversion pada Ford Mustang ni, kita dah convert firstly front bumper. Front bumper kita dah convert, front bumper GT500 guys. So kita dah convert GT500. Lepas tu next kita dah convert front hood. Front hood bonnet pun kita dah convert pada GT500 punya front hood. So next is GT350 side fender. Kita dah buat kacukan antara GT500 dengan GT350. So tengok, kiri kanan. Side skirt lip, side skirt lip GT500. Dia tukar bahagian belakang, bahagian belakang kita dah convert rear bumper, bumper belakang dengan rear diffuser GT500 guys. So korang boleh tengok memang cun habis. So customer, sekarang ni kita boleh siapkan full conversion body kit. Jadi customer akan hantar kereta pergi wrapping. Wrapping kemudian kita akan pasang spoiler, kita akan pasang window louvers, kita akan pasang pelbagai lagi lah, pelbagai lagi barang, aksesori, carbon fiber untuk Ford Mustang. Jadi stay tune with us, City Motorsport Bandar Sunway.